Assalamualaikum dan salam pengangkap kepada semua yang sedang melihat video Aisyah. Hari ini Aisyah akan kongsikan satu tumbuhan yang, iaitu hutan bakau. Selalunya hutan bakau ni terdapat di mana di pesisiran pantai, terselindung. Mestilah korang kenal kan hutan bakau ni sebab korang pergi mana laut mesti jumpa punya. Okey, dekat Malaysia ni, kalau di Sabah, dia ada 57% hutan bakau di Sabah. Manakala kalau di Sarawak, ada 26%. Antara pokok bakau yang Aisyah tahu ada ialah ada pokok api-api, ada kurap, pokok kurap, pokok minyak, lepas tu ada pokok berembang, pokok nipah, temu putih dan juga temu merah. Okay, Aisyah nak kongsikan pokok bakau yang pertama, iaitu ialah pokok bakau minyak yang paling kerap ditemui di mana-mana pantai. Dan contoh ialah dekat Kuala Sepetang, berjumpa pokok bakau minyak. Ciri-ciri bagi pokok bakau minyak ni adalah mempunyai akar jangkang dan mempunyai sokongan. Kedua ialah bunga bagi pokok bakau minyak ialah warna kuning. Yang kedua ialah pokok bakau kurap. Pokok bakau kurap ni boleh dijumpai di Kuala Selangor Nature Park. Dan ciri-ciri bagi pokok bakau kurap ni adalah bunga bagi pokok bakau kurap ni lebih besar berbanding dengan pokok bakau minyak. Seterusnya, saiz bagi pokok bakau kurap ialah sederhana besar. Kalau pokok bakau minyak tu dia besar, ini sederhana besar untuk pokok bakau kurap. Yang ketiga, ialah dia buah tu berbentuk telur. Yang seterusnya ialah pokok bakau berembang. Pokok bakau berembang ni letak di Kuala Selangor, bakau sungai, dan ada satu habitat yang duduk di situ adalah kelip-kelip. Dan makanan dia iaitu buah dekat pokok berembang. Apabila buah pokok berembang tu jatuh, maka yang makan buah tersebut tu adalah tutul laut. Okey, dia punya ketinggian bagi pokok bakau berembang ialah 5 sehingga 25 meter. Dan buah yang telah makan tu adalah berbentuk kalis, iaitu macam segitiga. Okey, untuk kepentingan pula, yang pertama sekali kepentingan pokok bakau ialah membekalkan oksigen kepada kita semua dan juga hidupan di pokok bakau dan dapat menyejukkan kawasan lagi. Yang kedua ialah akar pokok bakau yang cengkam tu dapat menahan ombak ataupun tsunami daripada menghakis pantai. Yang ketiga ialah kalau di lautan, di mana-mana pantai ataupun sungai, kalau ada mempunyai sampah merata, pokok bakau ni adalah sebagai perangkap sampah. Okey, yang keempat ialah kebanyakannya spesies, contoh spesies ataupun 60 spesies, lebih daripada 60 spesies yang ada dekat pokok bakau ni yang hidup dan bergantung lindungan daripada pokok bakau ni. Contohnya spesies macam pemerah licin, ada ular-ular yang paling berbisa, ular kapak. So ada kita ada ular tersebut, ikan belacak, lepas kita ada monyet, buaya,
Dan ada burung, berbagai spesies burung yang duduk di pokok bakau untuk melindungi daripada yang terancam. So ada mempunyai sumber makanan yang boleh burung tu teruskan hidup, mencari pasangan, bertelur. Lepas tu kita ada tuntung, ada kelip-kelip. So kita ada udang galah. Dan ikan air tawar. Tempat yang Aisyah pernah pergi melihat pokok paya bakau ni adalah di Kinabatangan Sabah, di Sungai Kinabatangan Sabah, kemudian di Tanjung Pia Johor, Kuala Sepetang, Kuala Selangor dan Florida. Tempat yang Aisyah sebutkan tadi, tempat pokok paya bakau ni yang cantik, sebenarnya cantik dan juga indah, dan Aisyah dapat melihat sendiri depan mata kehidupan-kehidupan yang ada di pokok bakau tersebut. Okey, Aisyah ingin sama-sama kita jaga pokok paya bakau kita supaya kekal dan dapat dilihat pada generasi yang akan datang. Aisyah ingin mengucapkan selamat Hari Bakau Sedunia. Bye. Assalamualaikum.